Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid-murid. Cikgu harap murid-murid sihat dan telah bersedia untuk pembelajaran hari ini. Saya Cikgu Fikri dari SK Pendidikan Khas Selangor. Hari ini, murid-murid akan belajar Bahasa Melayu Tahun 5, iaitu kata tanya. Sebelum kita mula, sila pakai alat bantu dengar dan pastikan alat bantu dengar anda berfungsi dengan baik. Pastikan juga buku BMKT ada bersama kamu sebagai rujukan. Objektif pembelajaran kita pada hari ini ialah, yang pertama, murid boleh mengenal pasti penggunaan kata tanya di hadapan ayat tanya dan di belakang ayat tanya. Yang kedua, murid boleh mengenal pasti kata tanya yang terdapat dalam ayat tanya. Yang ketiga, murid boleh menggunakan kata tanya dengan betul dalam ayat tanya. Sepanjang pembelajaran hari ini, murid-murid akan jumpa dengan 7 perkataan yang berkaitan dengan tajuk kata tanya tahun 5, iaitu yang pertama, siapa? Yang kedua, apa? Yang ketiga, mana? Yang keempat, bila? Yang kelima, berapa? Yang keenam, mengapa? Dan yang terakhir sekali, bagaimana? Murid-murid, sebelum kita teruskan pembelajaran kita, jom ikut cikgu buat senaman jari. Genggam jari, buka. Genggam, buka. Seterusnya, gerakkan ibu jari. Senang kan? Sebelum cikgu terangkan tentang kata tanya, marilah sama-sama kita lihat simbol yang ditunjukkan ini. Cuba teka. Apakah simbol ini, murid-murid? Ya, betul murid-murid. Ini adalah simbol tanda tanya. Biasanya simbol ini digunakan bila kita menanyakan soalan kepada seseorang. Sekarang, marilah kita belajar tentang kata tanya. Tahukah murid-murid apakah yang dimaksudkan dengan kata tanya? Ya, kata tanya ialah kata yang digunakan untuk menanyakan sesuatu atau menyoalkan sesuatu.
kata tanya juga ialah bentuk kata yang berfungsi melahirkan pelbagai pertanyaan yang mana ayat perlu diakhiri dengan tanda tanya. Pada hari ini, kita akan belajar contoh-contoh kata tanya seperti siapa, apa, mana, berapa, bila, mengapa dan bagaimana. Kata tanya kebiasaannya digunakan dalam ayat tanya. Siapa selalunya digunakan untuk menanyakan tentang orang. Apa digunakan untuk menanyakan tentang benda dan haiwan. Mana digunakan untuk menanyakan tentang manusia, benda dan tempat. Bila digunakan untuk menanyakan tentang masa dan waktu. Berapa pula digunakan untuk menanyakan tentang bilangan, jumlah dan harga. Mengapa digunakan untuk menanyakan tentang sebab. Dan bagaimana digunakan untuk menanyakan tentang cara atau keadaan. Pada hari ini, murid-murid juga akan mengenal pasti penggunaan kata tanya di hadapan ayat tanya dan penggunaan kata tanya di belakang ayat tanya. Penggunaan kata tanya di hadapan ayat biasanya ada partikel kah di belakang kata tanya tersebut. Manakala kata tanya di belakang ayat biasanya berada di akhir ayat tanya. Marilah kita sama-sama melihat penggunaan kata tanya dalam ayat tanya. Contoh kata tanya yang pertama ialah siapa? Cuba lihat ayat contoh ini, murid-murid. Siapakah lelaki yang memakai topi itu? Untuk pengetahuan kamu, ayat ini tergolong dalam ayat tanya yang mengandungi kata tanya di hadapan ayat tanya. Apakah jenis ayat kedua pula, murid-murid?
Ada sesiapa yang mahu jawab? Ayat kedua pula ialah ayat yang mengandungi kata tanya di belakang ayat tanya. Mari kita baca ayat tersebut, murid-murid. Betul, murid-murid. Ayatnya ialah lelaki yang memakai topi itu siapa? Contoh kata tanya yang kedua ialah apa? Cikgu akan bacakan ayatnya. Apakah di atas meja itu? Mari kita baca bersama-sama, murid. Apakah di atas meja itu? Cuba kamu bina ayat seterusnya, murid-murid, tanpa menggunakan partikel kah. Ya, murid-murid. Jawapan kamu masih lagi tepat. Ayat tersebut seperti berikut. Di atas meja itu apa? Seterusnya, contoh kata tanya yang ketiga ialah mana? Contoh ayatnya seperti berikut. Di manakah awak tinggal? Apakah jenis ayat ini, murid-murid? Bagus, murid-murid. Kamu masih ingat. Ayat tersebut ialah ayat tanya yang mengandungi kata tanya di hadapan ayat tanya. Apakah jenis ayat kedua pula, murid-murid? Cikgu akan bacakan ayatnya. Awak tinggal di mana? Betul, murid-murid. Ayat ini ialah ayat yang mengandungi kata tanya di belakang ayat tanya. Contoh kata tanya yang keempat ialah bila? Contoh ayatnya seperti berikut. Bilakah awak akan pergi ke Melaka? Apakah jenis ayat ini, murid-murid? Tahniah, murid-murid. Jawapan kamu betul. Ayat tersebut ialah ayat tanya yang mengandungi kata tanya di hadapan ayat tanya. Apakah jenis ayat kedua pula, murid-murid? Cikgu akan bacakan ayatnya. Awak akan pergi ke Melaka bila? Betul, murid-murid. Ayat ini ialah ayat yang mengandungi kata tanya di belakang ayat tanya. Seterusnya, contoh kata tanya kelima ialah berapa?
mari kita sama-sama membaca ayat tersebut dengan isyarat yang betul. Berapakah harga buah durian ini? Ayat tersebut ialah ayat tanya yang mengandungi kata tanya di hadapan ayat tanya. Ayat seterusnya ialah harga buah durian ini berapa? Merupakan ayat tanya yang mengandungi kata tanya di belakang ayat tanya. Contoh kata tanya keenam ialah mengapa? Ayat contohnya ialah mengapakah budak itu menangis? Ayat tersebut ialah ayat tanya yang mengandungi kata tanya di hadapan ayat tanya. Sementara ayat keduanya ialah budak itu menangis mengapa? Merupakan ayat tanya yang mengandungi kata tanya di belakang ayat tanya. Baik murid-murid, kita lihat kata tanya yang terakhir. Contoh kata tanya yang terakhir ialah bagaimana? Ayat pertama ialah ayat yang mengandungi kata tanya di hadapan ayat tanya. Ayat yang keduanya pula ialah ayat tanya yang mengandungi kata tanya di belakang ayat tanya. Contoh ayat ialah bagaimanakah cara membuat kuih ini? Yang kedua, cara membuat kuih ini bagaimana? Mari kita baca perbualan ini bersama-sama. Murid-murid, sambil membaca teks perbualan, tolong kenal pasti kata tanya yang terdapat dalam teks perbualan tersebut, ya? Mari kita baca bersama-sama. Selamat pagi, Kamal. Aiman. Saya ingatkan siapa? Ya, saya. Awak sedang buat apa? Saya sedang membuat kapal terbang kertas. Bagaimanakah caranya, Kamal? Mari saya tunjukkan caranya. Awak lipat macam ni sahaja. Mudahnya, bilakah awak mahu terbangkan kapal terbang kertas awak ini, Kamal? Sekaranglah. Mari ikut saya. Terima kasih. Ajarkan saya buat kapal terbang.
sama-sama. Bolehkah murid-murid senaraikan kata tanya yang terdapat dalam perbualan yang diberikan? Ya, betul. Jawapannya ialah siapa, apa, bagaimana dan berapa. Bagus, murid-murid. Nampaknya kamu semua telah menguasai pembelajaran pada hari ini. Mari kita jawab soalan latihan dipaparkan ini, murid-murid. Cikgu akan bacakan soalannya untuk murid semua. Tolong berikan jawapan yang tepat pada soalan yang diberikan. Soalan pertama. 40, harga buku ini. Pandai. Jawapannya berapakah? Okay. Soalan kedua. Kereta itu warna tempat kosong. Ya, betul. Jawapannya apa? Seterusnya, sila jawab soalan yang ketiga. Tempat kosong, Aina tidak datang ke sekolah. Jawapannya, mengapakah? Wah, pandai murid-murid semua. Soalan yang terakhir ialah tempat kosong, keadaan ibu kamu. Jawapannya bagaimanakah? Anda hebat, murid-murid, kerana dapat menjawab semua soalan dengan betul. Tahniah untuk kamu semua. Pembelajaran kita hari ini hampir ke penghujungnya, murid-murid. Marilah kita sama-sama membuat rumusan pembelajaran kita pada hari ini. Ada sesiapa yang mahu jawab? Betul jawapan kamu, murid-murid. Kata tanya penting dan sentiasa digunakan dalam perbualan seharian. Kata tanya berfungsi untuk menanyakan tentang orang, benda, bilangan, jumlah, sebab dan sebagainya. Cikgu harap murid-murid ingat apa yang telah kita pelajari tadi. Sehingga kita berjumpa lagi, murid-murid.
Selamat maju jaya.